dia, saya bawa Irfan ke sana untuk bantu, untuk jaga dia. So kawan yang hebat adalah kawan yang menjaga kawan untuk kebaikan kawan. Yang kedua dia, ayah kami bagi tanya dia, siapa kawan yang terbaik yang boleh bantu dia untuk dia capai matlamat. Awak panggil siapa tadi? Siswa. So yang boleh bantu dia, nasihatkan dia untuk capai matlamat. Anda nak berjaya, anda kena ada kawan-kawan yang sama-sama nak berjaya. Logiknya, mungkin orang beranggapan bahawa dah lambat nak buat itu dan ini. Betul? Tinggal berapa hari je. Tapi boleh sentiasa berpegang. Dalam satu hari, ada macam-macam benda yang awak boleh buat. Ada macam-macam perkara yang awak boleh buat. Dalam satu jam, ada macam-macam perkara yang awak buat. Boleh buat. Satu hari. Apatah lagi 11 hari. InsyaAllah kita berjaya. Dan percaya dalam boleh cakap sebenarnya, kalaupun kita belum sampai target yang kita nak, kejayaan itu sebenarnya milik Allah. Kalau Allah nak bagi kat kita, dia bagi je kat kita. Yang penting kita kena berusaha dan berdoa. Akhirnya nanti baru bertawakal.